Kita sambung sesi pembelajaran untuk subtopik yang seterusnya dalam chapter yang ke-8, iaitu chapter Introduction to Sound. So dalam subtopik ini saya akan terangkan kepada para pelajar berkaitan dengan bagaimana paras bunyi bising itu ditolak, ataupun dalam bahasa Inggerisnya dikenali sebagai subtraction of sound level. Secara umumnya, penolakan sound level ini konsepnya adalah sama juga seperti penambahan, di mana kita tidak boleh menolak secara numerical, secara matematik normal, iaitu kalau contohnya 90 tolakkan dengan 80 akan jadi 10 desibel. Salah. Jadinya secara umumnya 90 tolak dengan 80 ianya akan menjadi 90. Yang itu nanti saya akan terangkanlah sebab kaedah-kaedah bagaimana untuk menolak sound level ini ada 3 kaedah sama seperti penambahan, iaitu pertama sekali adalah kita akan menggunakan konsep of formula yang ataupun mathematical equation, dan yang kedua adalah dengan menggunakan graph, dan yang ketiga adalah dengan menggunakan table. Okay, in some cases it is necessary to subtract noise level. Why is it necessary? Sebab apa? Kita nak justify kalau ada dua mesin di tempat kerja, mesin A dan mesin B, kalau kita tutup satu mesin B, so apa akan jadi pada mesin A? So kita kena buat andaian. And then this could, for example, be the case where noise measurement on a particular machine are carried out in the presence of the background noise. Contohnya, sesuatu mesin itu background noise ni adalah bunyi bising daripada luaran, ataupun bukannya secara direct, ianya bising indirect. So ianya akan menghasilkan bunyi yang terlampau bising apabila sesuatu mesin itu beroperasi. So bagaimana kita nak tahu background noise sesuatu level itu? So kita kena menutup mesin A, baru kita boleh tahu background noise. Kita tak boleh nak tutup background noise, tapi apa yang kita boleh buat, kita akan tutup mesin A, for example, untuk mengetahui background noise. Okay, so first kali adalah menggunakan carta ataupun by chart. So kalau ikutkan dalam slide ini ada satu carta, iaitu carta pada paksi horizontal adalah delta L dalam unit dB, and then pada paksi vertikal adalah level dalam dB juga. So basically ianya adalah exponential curve, yang ini berwarna biru curve-nya. And then for example, dalam suatu case di mana measurement the combined effect of the machine noise and the background noise adalah LS plus N. Yang ini adalah combination. Combination kalau contoh dalam case ini LSN equals to 60 decibel. Bila kita menghasilkan start the operation and then tambah dengan background noise, ianya menghasilkan 60 decibel. And then apa yang seterusnya kita buat, kita tutup sound source, kita switch off the machine and then measure the background noise pada suatu lokasi yang sama. Kalau boleh saya lukiskan di sini. Ini ada satu mesin, mesin A, dan di belakang ni ada jalan raya ataupun ada highway. So jalan raya ini kita tak boleh tutup, sebab apa? Kenderaan ianya adalah secara indirect akan efek kepada bising di tempat kerja. Dan pada masa yang sama, mesin A ni juga menghasilkan bunyi bising juga. So the next step, apa yang kita buat, kita off mesin A, off. And then kita akan kira at the same point. For example, point di sini saya ambil bacaan. Saya ambil bacaan dengan menggunakan sound level meter. Ianya menghasilkan LN adalah 53 decibel. So, perbezaan antara LN dan LS plus N ianya adalah delta L. Delta L adalah 7 decibel. So L subtraction, L minus adalah 1. Yang ini kita dapat apabila kita menggunakan chart ini. For example, delta L untuk case ni adalah 7. 7 we are drawing the vertical line, and then when the line is intersect,
with the blue line, and then kita akan draw di horizontal line. So horizontal line kita akan dapat 1. So the next step adalah LS plus N, iaitu 60, ditolakkan dengan 1. 1 ni kita dapat daripada vertical line. So ianya akan jadi 59. So sebenarnya sound source yang terhasil daripada mesin ini saja ataupun mesin A ini saja adalah 59 desibel. Yang itu adalah secara by chart. Okey, seterusnya by calculation is a direct method di mana kalau kita nak tolak tadi case, contohnya kita ikut example yang lepas, kita akan dapat dBn, maksudnya dB yang dihasilkan, dBs, dB bising yang dihasilkan oleh sound source adalah 10 log 10 60/10 tolakkan dengan dB background noise, iaitu 53/10. So bila kita selesaikan ni, kita akan dapat jawapan yang lebih kurang sama dengan yang kita dapat apabila kita menggunakan chart. Tapi para pelajar kena ingat bahawa proses penolakan ini hanya kita boleh jalankan pada 2 sound source saja, iaitu background noise dengan hasil tambah antara sound source dengan background noise. Ianya susah kalau nak tolak lagi sound source yang lain, ini akan jadi lagi complicated lah. Tapi secara asasnya ini adalah equation secara mathematical. Bagaimana kita nak menolak, kita nak menggunakan rumus mathematics untuk menghasilkan proses penolakan sound level. Okey, yang ini adalah use by table, di mana yang ini adalah yang biasanya digunakan di industri. So as a rule of thumb, kalau ikutkan ada 2 kolom. First kali kolom is the level differ by. Sebenarnya yang ini adalah delta L. So yang ini adalah difference in the higher level minus. So yang ini adalah L minus. So kalau ikutkan daripada sini, more than 10 dB. Contohnya you ada mesin dan mesin tersebut bila kita buat pengukuran sekali dengan background noise menghasilkan 90 dB. Apabila sound source ditutup, contohnya bunyi bising yang terhasil pada lokasi yang sama, ianya adalah 80 dB. So 90 tolak 80 jadinya delta L dia adalah 10. So the difference in the higher minus level adalah 0 dB. Jadinya 90 tolakkan dengan 0, ianya jadi 90 juga. Sebenarnya mesin A tersebut tiada pun efek as compared to the combination daripada sound level yang terhasil daripada background noise ditambah dengan sound ataupun mesin A. So yang ini adalah level differ yang lain. Contohnya differentiation ni adalah 6 hingga 9. So minus with 1 dB. Dan 5 hingga 4 desibel adalah minus with 2 dB. Jika per delta L nya adalah 3 dB, maka penolakannya adalah 3 dB. Dan jika delta L adalah 2 dB, penolakannya adalah 5 desibel. Dan jika delta L nya adalah lebih kurang 1 dB, so the difference the higher level minus is 7 dB. Yang ni contohnya ada satu case LS plus N adalah 90 dB. LN sama juga dengan 89 dB. So daripada case ni kita akan dapat delta L sama juga dengan 1 dB. So bila ada 1 dB, apa yang kita akan buat adalah kita akan the difference in the highest level is 7. So 90 tolakkan dengan 7, kita akan dapat lebih kurang 83 desibel. 83 desibel ni adalah LS. Okey, seterusnya adalah untuk contoh example yang ke-8. Dalam contoh ini kalau ikutkan ada 2 noise source
operating simultaneously, iaitu secara sama with the total SPL of 95 dBA. Jadinya ada dua L, S1 tambah S2 sama juga dengan 95 dBA. So, with the noise source, not one noise source switch off, maksudnya kalau ketukkan case di sini, kita padam LS1, yang tinggal LS2 sama juga dengan 91 dBA. So delta L adalah 95 tolakkan dengan 91, kita akan dapat 4 dB. So dalam ikutkan daripada table yang telah diberikan bahawa difference in level is 4 dB, meaning that 2 dBA to be deduct from the higher original leaf. Maksudnya original paling tinggi 95 tolakkan dengan 2, kita akan dapat 93 dBA. Yang ini adalah final answer. So kalau boleh untuk case substitution ini, para pelajar boleh menggunakan konsep of table. Itu yang paling mudah lah. Sebab kita kena ingat bahawa kalau table difference dia adalah lebih daripada 0 ataupun lebih daripada 10, jadinya subtraction level dia adalah 0. Kalau delta L nya lebih daripada delta L nya adalah 1, jadinya subtraction level dia adalah 7.